Kalau okey, selamat petang kepada semua. Kita pun tak pasti sama ada dah ada yang masuk menonton apa yang kita kongsikan ini. Mungkin kita berikan sedikit masa untuk ada orang yang nak join kalau ada, ya. Ada share dengan ni tak? Dengan kawan yang lain? Tak ada? Alamak, dah. Sekejap. Saya tengok di YouTube sekejap dia nampak nak tengok. Okey. Kalau ada orang yang ada yang dapat check sama ada di YouTube dah ada ke tak? Takut dia tak muncul di YouTube. Sekejap. Okey, tak apalah. Kita mulakan sahaja. Okey, jadi kami boleh minta semua presenter memperkenalkan diri, bermula daripada presenter pertama sampai yang keempat. Tolong unmute speaker. Lee, are you there? Yeah, I'm here. Yeah, the first one is right. Sila perkenalkan diri sedikit ya. Yeah. I will share the screen first. Wait, hang on. Sorry? I will share the screen first. Tak kita buat introduction, sedikit introduction dahulu. Setiap orang memperkenalkan diri masing-masing dulu. Lepas tu baru buat presentations. Ya. Oh, okay. Nama saya Lee. Lee Changxiu. Ini first semester saya. Ya, ini saja. Okay, sambung Mui kan? Mui, next. Okay, hai semua, nama saya Mui. Nama penuh saya Mui, boleh call saya Mui saja. Ini second semester saya. Itu saja. Thank you. Okay, thank you Mui. Kemudian our next presenter. Okey, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Zamzatul Sheila binti Ismail dari Shah Alam. Saya merupakan pelajar di Fakulti Pendidikan Sarjana dalam bahagian pengukuran dan penilaian di semester yang kedua. Terima kasih. Hello, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Yusri bin Yahya Arif. Saya juga adalah pelajar semester 2 di Universiti Malaya di bawah Fakulti Pendidikan dan mengambil bidang pengukuran dan penilaian. Terima kasih. Okey, terima kasih. Kita akan mulakan dengan pembentang pertama, Lee Changxiu. Okey. Okay. Saya share screen saya.
Can you all hear me now? Hello? Okay. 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 Good afternoon. My name is Lee, and today I will be presenting an article titled "The Tablet Instead of Paper-Based Tests for Young Children: A Comparability Between the Paper and the Tablet Version of the Mathematical Heidelberg-Ratchet Test 1 to 4." This paper is by Martin Hofstad and Arthur Gaddery. I will first the presentation will be structured this way. I will first go through the aim of the research, and then the hypothesis, the method, the result, the conclusion, which include the finding and the limitation, and then I will end the presentation with my own critique. So, without further ado, let's get started. So the aim of the research. The aim of the research. Okay, authors want to use the HRT 1 to 4 on a tablet to identify low-performing students among the grade 2 students, which in German, I believe this author come from German, is 8 years old. And a little bit about this test. The HRT Heidelberg-Ratchet test is a paper-based test designed to measure basic arithmetic skill and visual spatial skill among 6 to 10 years old children. So here's the structure of the test. We can see that there are 12 skills here. 6 skills measuring the basic arithmetic battery, 5 skills measuring visual spatial skill, and then 1 skill measuring visual motoric speed. And we will be focusing our attention on only 4 skills: the addition, subtraction, missing term, and count amount, the one that I highlighted green. The author has adapted the 4 skills to be used on a tablet, therefore can be administered on a tablet. Now the hypothesis. Recall that they want to check whether the psychometric paper is the same. Based on this goal, they generated 3 hypotheses. The first hypothesis is that the test and retest of the tablet version is at the same level as the test and retest in the tablet version. Based on previous study, we know that the paper version test and retest correlation is around 0.77 to 0.86. The author tested this hypothesis on 3 conditions: the same administrator on condition, different administrator condition, and low performing student condition. Now for the second hypothesis. The correlation between the tablet and paper version should be at the same level as the test and retest correlation of the paper version, which is, as I mentioned, 0.77 to 0.86. Now the third hypothesis. Intercorrelation between the addition, subtraction, and missing amount skill and the grade 3 maths battery should be roughly equal to the correlation between the paper version and the DMAT-4 test. Based on previous study, we know that the paper version and the DMAT-4 test is, the correlation between them is around 0.72. The method. For this study, the author uses 5 different samples to test the hypothesis. We will go over each sample one by one. So for the first sample, which is used to test hypothesis 1, under the same administrator condition, 152 grade 2 students from 5 schools is in this sample. Now test retest sample 2, which used to test hypothesis 1 but under different administrator condition. 164 grade 2 students from 7 schools is in this sample. For sample 3, which is used to test hypothesis 1 under the low performing student condition, 273 grade 2 students from 27 schools of low performing student is used. The different format sample, which is used to test hypothesis 2, 124 grade 2 students from 4 schools is used. Normative sample,
which is used to test hypothesis 3. 265 grade 2 students and 289 grade 3 students from 7 schools is used. Now the procedure. For each procedure for each sample is slightly different, so I will go over them one by one. For the retest sample 1, the procedure is that student completed the HRT for the first time, wait a couple of days, and then complete the HRT for the second time. The test is administered by an administrator from the research project. For sample 2, it's also the same, but this time the test is administered by a teacher and a test administrator. And here the order is randomized, which means that they might get for the first time they might get the test administrator and then the teacher, and then some student might get the teacher first and then the test administrator. Each student order is different. For the third sample, they also complete HRT for the first time, wait for a couple of days, and then complete HRT the second time. The test is administered by a test administrator from research project. The fourth sample, which is here, student complete the one version, wait for a couple of days, and then complete the other version. The test is administered by a test administrator again, and the order is randomized. In other words, one student might get the paper first and then tablet first. The other student might be the other way around. The order is different for each student. The fifth sample, the normative sample, student complete the tablet version and the grade 3 maths battery in one occasion. The test is administered by a teacher. Now the result. The table present the result of the study, where the column is for different hypotheses and different sample, and the row is for the 4 different skill and the expected value. We will focus our attention on hypothesis 1 first. For hypothesis 1, recall that the hypothesis 1 focus on testing whether test and retest correlation of tablet version is at the same level as the test and retest correlation of the paper version. Based on previous study, we know that it's 0.77 to 0.86 as indicated at the last row. And sample 1 is also under same administrator condition. So we can see that 3 of the skill fall inside the expected value, but the last skill did not, which is the HRT count skill, the counting amount skill. Now let's move on to the sample 2, which tests hypothesis 1 but under different administrator condition. Here we can also see similar pattern here. 3 skill fall inside the expected value, 1 skill did not. So it is similar, the different administrator conditions show similar pattern with the same administrator condition. And last one is sample 3, which tests the hypothesis under low performing student condition. And here we see that none of the skill fall inside the expected value. Now let's move on to hypothesis 2. Hypothesis 2 stated that correlation between the tablet and paper version should be at the same level as the test and retest correlation of the paper version, which based on previous study again 0.77 to 0.86. We see that similar pattern occurs here. 3 skill passes the test while 1 skill did not, which is again the HRT count skill. Now the normative sample, which stated that intercorrelation between the addition, subtraction, and missing skill and the grade 3 maths battery should be at the same level as the correlation between the paper version and the DMAT 4 test. Based on previous study, we know that the grade 3 maths battery, the correlation between the paper version and the DMAT 4 test is around 0.72. Here we found that the correlation between the 3 skill and the grade 3 maths battery is around 0.67 to 0.82, which is within the expected value.
Now the conclusion. Here is the conformity finding, which is the finding that which is what the author originally set out to find. The evidence support the fact that for three of the scale addition, subtraction, and missing, the psychometric property remains similar across different versions and can be administered on a tablet, which as indicated by sample 1, 2, 4, and 5. However, the evidence does not support that for the countings amount scale, the psychometric property remains similar across different versions and can be administered on a tablet as indicated by sample 1, 2, and 4. Exploratory finding. This is the finding that the author did not intend to find but is observed in the data. Here, the evidence does not support complete comparability. In other words, interchangeability of score. What this means is that if one student do the test on the paper and the other student do the test on the tablet, we cannot compare the result. We cannot compare their score. This is because from sample 4, we can see that the paper-based mean score is higher than the tablet-based mean score by a effect size of 0.33 to 0.66, which is non-negligible amount. Test and retest was lower among the low-performing students as indicated in sample 3, and no effect from test administrator on psychometric property by comparing sample 1 and 2. Now for the limitation of this study. Author sample the school first and then for those schools sample the student. This is problematic because author has limited number of schools. So similar students tend to go to the same school. In other words, in the final sample might not represent all possible students, might not be representative of all possible student background. The author cannot determine if attrition is systematic, therefore the statistic might be biased, and then lack of comparison with external criteria such as grades and CGPA. Now the presentation will end with my own critique. I'll critique the article section by section. So starting with the aim of the research. The aim. Personally, I think that the aim is a good one because it's in accordance with the recommendation from the APA, and the APA is American Psychologists Association, and ITC, which is International Test Commission, stated that the researchers should provide evidence for equivalence of score between the different versions. However, I will argue that the aim is ambiguous in this article. To understand, figure is the lowest level, scalar is the highest. In configural equivalence, we expect to find that the same item loaded to the same factor across two different versions. In the matrix equivalence, not only that we observe configural equivalence, but we also observe that the factor loading is the same. In scalar equivalence, not only we observe both configural and metric, but the intercept of the item is the same. Now that you have understand the level of equivalence, I will go back to my point of ambiguous aim. The author uses comparability and retained psychometric one to compare between two scores. However, retained psychometric property can mean any of these equivalence. Therefore, the author is not being specific about this. Now the hypothesis. I personally have problem with hypothesis 3, which is stated as follows. And you can see that the author strangely uses different criterion, which is grade 3 maths battery versus the DMAT 4 test. My problem is, can they be compared? Because there are two different tests. No justification is given by the author. The method. The author investigate whether different administrator can affect the psychometric property. I think this is very important information because the administration might not always be ideal, and we need to know if when administered by a teacher, the psychometric property will be impacted or not. However, I have problem with the way they test hypothesis 1. In hypothesis 1, they used reliability from previous study. And we know that reliability is sample dependent. So I wonder if the sample from previous study is homogeneous enough with the current study for the two reliability to be compared. Again,
no justification is given by the author. And personally, I believe that the study can be improved by randomly assigning students into tablet and paper group. This is being done by the PISA test from OECD. And there are very many advantages about this kind of design. Random assignment can let us infer causality, which means that we can clearly say that paper switching to tablet causes the difference. And we no need to worry about practice effect or order effect impacting the statistic. Now the result. I believe the data analysis part can be improved by using Rush or IRT model, as has been done by the PISA test and the studies cited at the right. This is because with Rush or IRT model, we can detect the differential item functioning by comparing the item difficulty. So for example, if for some item on the tablet version is more difficult than the paper version, then we can detect it through the DIF method. We can also use the Rush model to detect DTF, differential test functioning. This is very useful because even though if we detect there are differential item functioning among our item, we can use DTF to make sure to know whether if the item is biased enough, such as we start to observe systematic bias to one direction in the final test score of the participant. Another advantage of using Rush model is that each item is put on linear scale, so the parameter is additive and sample independent. Now for the findings. I personally think that there are many interesting findings found by the author. For example, the author found that low reliability among the low performer but high reliability in normal sample. This can mean that the test is too difficult for the low performer. This is because when the tests are too difficult for the low performer, there are not many items at the lower end testing the low performer. Therefore, it increases standard error and decreases reliability. This is problematic because recall that in the first slide, I stated that the author wants to detect low performer. This means that there is not enough item at the lower end measuring the low performer precisely. And compared to HRT, another test which is called Woodcock-Johnson 3 Basic Math Skill Test seems to be more suitable as it has high reliability in the low learning disorder population and the normal population. The author also finds that difference in mean score between the tablet and the paper test, which can mean difference in difficulty between the tablet version and the paper version. I personally find this very interesting because if the author relies solely on the reliability index or the test and retest correlation, this might go unnoticed. And this reinforces the idea that getting similar reliability only means lower level equivalence. Yeah, that's it. Thank you. Okay, thank you, Lee. Do we have any questions from the other presenters since we don't have anyone watching? Okay, I have a question. Okay. Oops. How did the authors identify the low performers? They found them because the low performer is already in an intervention program, which is designed for low performers. So they just recruit through the intervention program. I see. Okay. Yeah. Okay. Okay. Any question from the other presenters? What about the versions of the tests? I'm not really clear whether the items are the same in the test and also the retest administration.
Yeah, it's exactly the same. That is the whole point. They want to compare whether the same test will work or not on the tablet version. Oh, Yeah. I mean, they did have the. Oh, okay. Well, what do you think about that? When all of the items are the same, Uh-huh. would that actually be a bias for the findings? Yes, they found that out of the four skill, right, just now I mentioned the addition, subtraction, missing, and the counting. Three, they for the three skill, addition, subtraction, and missing, they actually found that there is no difference of psychometric property when you switch between the version. So you when you administer it on a tablet is fine and the paper is fine. But for the counting one, they observed that the reliability is quite low on the tablet form, which means that this is Mm. the author mentioned that because the count for the counting one on they cannot use when they use the tablet they cannot use their pencil to point at the item, when in the paper version they can. So this may affect the psychometric property because I think this make the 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 item way more difficult now that you cannot point at the item and count. So that's why you see that the HRT count has so low reliability across different conditions. Any other question? Okey, terima kasih Lee. Seterusnya saya jemput Mui. Ya, saya kejap saya nak share screen. Okey, silakan. Ya. Share screen. Uh, kejap. Dapat dengar kau? Sekian minit. Clear? Okay. Okay. Kejap. Okay, good afternoon to our lecturer, Mr. Dr. Harris, and my fellow classmates. I am Mui. You can just call me Mui. Today I'm going to present an article reviews which entitled Measuring Students. Kejap. Sorry, sekejap. Okay. Okay, good afternoon to our lecturer, Dr. Harris, and my fellow classmates. Okay, my name is Mui. You can just call me Mui. Today I'm going to present an article reviews entitled Measuring Students' Ability to Engage in Scientific Inquiry, a new instrument to assess data analysis, explanations, and argumentations. Okay, I divided my article review into four main components, which consists of first is the overview, second the strengths, and the third is the weaknesses of the article, and the fourth is the contributions of the articles. Okay, let's start with the first part of my article review, which is the overview of the article. Okay, objective of this article is to measure high school students' ability to analyze and evaluate data, construct scientific explanations, reasoning, and formulate scientific arguments. Higher order thinking skills in biology and chemistry disciplinary context, and integrate science practice and disciplinary knowledge, which emphasize on assess students' mastery of the science practice and minimizing the disciplinary context.
And the model and framework that utilized in this article, research model how to design assessments aligned to the National Research Council's framework and the design of next generation science standards aligned assessments and evidence-centered design frameworks. Instruments consist of 12 items in 9 groups. 5 biology item groups and 4 chemistry item groups. 3 multiple choice items with scoring 0 or 1s, and 11 open-ended items with scoring 0 marks, 1, 2, 3, and 4 marks. Exam period is 45 minutes. Students work independently. Participants involves 1,405 students from 3 cohorts of 2014, 2015, and 2016. Mean age was 60.5 years and consists of Hispanic students 30%, non-Hispanics 29%, and non-Hispanics Black is 27%. The results utilize ROS analysis such as model and item fits, right maps, and item characteristic curve. All items are good fits with MNSQ fit standards. Statistic is between 0.91 and 1.2. An item able to cover the range of students very well, but yes, still got a few items didn't distribute well in the construct maps. Okay, now I am going to proceed with the second part of my article review, which is the strengths of the articles. Okay, the first strength of this article is the pilot test and field test. This study utilized pilot test 1 and pilot test 2 and field tests of all experts review to get high validity and the most suitable items for instrument. Pilot tests and field tests are very important in a study, and I suppress my view with this literature review. Pilot test able to determine the feasibility of a study, especially for data collection processes, according to Fraser's and TAR 2018. And pilot study able to reduce the chance of failure in a larger project, according to Farman and TAR 2018. Field tests have attempted to assess the effectiveness of experts review in improving test or question A problems. This is according to Demos and Lattes 2003 and Yan and Tao 2012. Field tests able to detect items, problems, potential measurement errors, or breakdowns in question answering process, according to Olson's 2010. Okay, now I'm going to proceed with the second strength of this article, which is the high validity of items and instruments in the study in terms of construct or content validity. The methods used in the study to ensure high validity of items consists of two types of methods. The first one is they use the please refer to the figure 1 here, is the validity evidence. The researcher used the expert panels such as science content experts, cognitive scientists, assessment experts, universal design for learning experts. Okay, the judgmental approach to establish content validity involves literature review and then follow-ups with the evaluations of experts, judges, or panels, according to Tadeson's 2016. And experts required to be present in a research in order to facilitate validations, according to Hila, Lia, and Ta 2018. And the second method that used in this article is referred to figure 2 is the right maps and fit statistic. Okay, the right maps and fit statistic can help in constructability for assessment tools, according to Planilix 2006. And right maps provides a comprehensive and meaningful context on the measures construct, which is able to ensure the validity of study, according to Sumitomo and Ricasa 2015 and Burns 2016. Fit statistic of the data. Fit studies of the data to the model can be determined if each data if item matches the expectations of the RAS model and good fit item considered valid to the test, according to Bond and Fox 2015. Okay, now we are going to proceed with the next slide. Okay, this is the third strength of this article, which is
adequate of rater trainings and inter-rater agreements in the study. According to figure 3 here, the rater trainings and inter-rater agreements, okay, consist of rater trainings in groups, then rater training independently, followed with inter-rater agreements and review of inter-rater check and discussions among raters. Rater trainings is very important in a study, and I support my view with all these literature reviews. Rater trainings are able to minimize random errors and decrease differences between raters, according to McLeod 1993 and Wells 1994. Rater training able to boost self-consistency in raters, according to Stein and Lutz 1992. Interchangeability of raters and the quality of an edition's rater contributes to validity of research, according to Popping 2010. And judgments by majority of raters are expected to be more reliable and valid than judgments by a single rater. This is according to Poppings 2015. Okay, now I'm going to proceed with the third part of my article review, which is the weaknesses of the article. Okay, the first weakness of this article is more than 30% of non-native speaker and students' English language ability are unknown. Okay, let us focus to the figure 4 here. Okay, according to figure 4, here is the status of students' language ability in the study. So the researchers did not emphasize on students' English language ability in this study. Okay, and figure 5 here is the requirements of answering items. Okay, good English language ability needed in answering all the open-ended questions which require explanations, reasonings, argumentations to justify the claims, besides analyze the data given. And figure 6 here shows the demographics information of students in the study. Okay, Hispanics consists of 30%. Hispanics is Spanish people who speak Spanish as their first language. This is according to Wikipedia 2020. And non-Hispanic black is consists of 27%. Is African American who speak African American English with influences of various African language, according to Marian 2018. And non-Hispanic white, it consists of 29%. It's European Americans who speak English as their first language, according to Wikipedia 2020. So I can conclude that there is more than 30% of test takers are non-native speakers. Okay, now let's focus to figure 7 here. This is figure 7 is an example of the items in the study. Okay, from this example of the items, we can see that good language ability needed to understand the lengthy description of items, and test taker needs to analyze data, interpret the data, and provide scientific explanations, reasoning, claims, argumentations to defend the answers. Therefore, students' language ability plays a very important role in this study. And I support my view with all this literature review here. Okay. First one, mastering of English language is very important, especially when it comes to the issues of science education. That involves a lot of scientific explanation. This is according to Everboy's 1993. There are natural difficulties of using a language that is not the native language in science assessment, according to Solano and Nelson 2000s. And students' language backgrounds affect their performance on examination, especially in math and science. English language learners score significantly lower than proficient speakers of English, according to ABD and Laws 2001. In teams, the issue of language proficiency is very important, as language ability will affect students' understanding, according to Moody's and Tar 2005. And proficiency in English language is strongly related to students' academic performance in science, according to Anna and Tar 2013. Students who may understand a scientific phenomenon may still not be able to demonstrate that knowledge because the lack of appropriate academic vocabulary, according to Kusimos and Tai 2000.
Okay, now I'm going to proceed with the second witness of this article, which I found is the fit statistic MNSQ are questionable as no analysis of standard error measurement SEM. In rush analysis, identification of items that do not contribute to useful measurement can be accomplished by reviewing fit statistic for each item. An ideal of MNSQ is between 0.5 and 1.5. This is according to Sumitomo 2017. Okay, figure 8 here. This is figure 8. Okay, figure 8 shows the table of fit statistics. Okay, according to the table here, we can say that all items that used in this study are fit because all the items is in between the range of 0.9 and 1.2 of MNSQ. Okay, but this is the value without analysis of SEM. Okay, now I'm going to support my own view according about the importance of SEM with all this individual review. Okay, the first one is the standard error measurement SEM should not be ignored as taking into account to measure together with its error is an important part of rush measurements and statistical analysis. This is according to Pennick and Bones 2019. SEM determines the precision and calibrations of items, difficulty, and person's ability according to Bones and Years 2014. Okay, for instance here, item 8. Okay, let's see figure 8, the item 8 here. Okay, item 8 is 1.19 log digits. Okay, 1.19 log digits is considered as a good fit items. Okay, now let's assume that SE is the standard error for items 8 is 1 log digits. Then the item's calibration will no longer be 1.19 log digits, but somewhere be in between 0.1 and 2.2 log digits approximately, because plus minus 1 log digits, which indicates item 8 is not a good fit item. Okay. Therefore, the fit statistic does not confirm the fitting of an item without counting the analysis of SEM according to Wei, Liu, and Jia 2014. Okay, now I will continue with the third witness in this article, which is the item developments without involvement of teachers. Okay, according to figure 10 here, involvement of experts panel from different fields. Okay, for example, science contents experts, cognitive scientists, assessment experts, universal design for learning experts. But here, got a but again, no teachers involvement. Okay, now I want to stand my own point that importance of teachers' involvement in item developments with all this literature review here with this point. Okay, the importance of teachers' involvement is built items for assessments as teachers understand better in teaching according to McTice and Ambergris 2006. Okay. Difficult to create an assessment tool without the collaboration of teachers, as teachers know better the complexity of students' learning than researchers, according to William 2004. In teams, even in teams, involves a group of science teachers in creating the items and evaluations process using the team's guidelines. This is according to Team 2007. Okay, now we are going to proceed with the fourth witness or critics for this article review, which is the person and item reliability aren't adequate enough to prove the good quality of a test. Okay, according to figure 9 here, this is the descriptions of persons and item reliability. Okay, we can see that here only shows a persons and items reliability statistic. But we know that test reliability can be viewed as the reproducibility of measures, and high reliability does not necessarily implies good quality of the test. This is according to 2010. High reliability simply means that the test scores are reproducible and easy to manipulate, according to Bond and Tar 2014.
Okay, for me, I think it's better added in persons and items separations. And I'm going to support my view with all this literature review here. Okay, person separations and item separation indices represents and added and very important additions to an evaluations of measurement instruments functions according to Born-Staver and year 2013. Person separations is precisions of measurement and indicates how well one can differentiate examinees' ability with a test. This is according to Thomas and Town 2015. Indices such as person suppression, suppressions, and person's reliability are steps are taken to improve the measurements precisions of the instruments, according to Born-Staver and Wells 2013. And the value of reliability chosen for reporting were the suppression value, which have no ceiling effect. For the items and person separations value, they have no ceiling effect because all separation value vary from a minimum of 0 to infinity. This is according to Bonds and Fox 2007. Okay, now I'm going to proceed with the last critics from me to this article, which is the probability of bias issues to happen in this study. Okay, according to figure 10 here, we can see that this is the demographic information of students. Okay, where all the students consist of 60% of female, and then non-Hispanics, white is 29%, Hispanic is 30%, with last one is the non-Hispanic black is 27%. So we can see here, we got a racially diverse problem here. Okay, item and measurement instrument can be biased. For example, when an item is more favorable to one group of certain characteristic than the others. In psychometry, it's called the items has a differential item function, DIF, according to Sumitomo 2017. And Roche modeling provide a tool that can be detect the presence of bias, DIF, based on the response given to certain item based on demographics data of respondents providers, according to Sumitomo 2017. This might happen as this study consists of 3 groups of test takers, and it is important to have unbiased instruments, according to Linus 1990. And many demographics data can be combined to detect item bias. For example, this one. Okay. For example, gender with races, okay, which will give very good information based on this characteristic in terms of students' ability in these groups, according to Shekfer 2008. Okay, now I'm going to proceed with my last part of my article review, which is how this study able to contribute in our education system, especially in science. Okay, now please bear in mind that we have to know that this article emphasizes the use of evidence-centered design frameworks, which measure high school students' ability to analyze and evaluate data, construct scientific explanations, reasonings, and formulate the scientific arguments, which involve the higher order thinking skill, called HOT, in biology and chemistry disciplinary context. Okay. For me, I think this study can contribute to our education systems as a reference to achieve the first shift and second aspirations of Malaysia's education blueprint 2013 until 2025 in development of higher order thinking skills items. Okay, let us focus to the figure 11 here. Figure 11 is the first shift of Malaysia's education blueprints, okay, which emphasize on provides equal access to quality education. Boleh tolong wrap up kan? Hah? Tolong selesaikan dalam 2 minit lagi. Okay, boleh. Yang dah habis tadi. Okay. Okay. This is the higher. Okay. Okay, this is the higher order thinking items for science practice, design frameworks, model, and approach, which used in this study can be as a reference or guidelines in our education system. This is the figure 11 is the first shift of Malaysia education blueprint, and figure 12 is the one of the 5 system aspirations here. Okay, we can see that these two this Malaysian blueprints is very emphasized on the higher order thinking skills here.
Okay, now we are going to proceed with the next contributions of this article. It can be a guidelines or reference for teachers in school in developing higher order thinking items due to the implementation of school-based assessment (SBA). As we know, the SBA, we are using the SBA here, and then the subject teachers are required to plan, organize, and administer the items for assessments. So it's a very important for us to know how to build a higher order thinking items for the students. Okay, and then the finding from the Kasim and Zakaria 2015 showed that the teachers have difficulties in constructing higher order thinking questions, so they need the reference. Okay, teachers seriously needed to improve their knowledge on HOT, require reference and guidelines in how to develop HOT items, according to Rosma and Taya 2013 and Halim and Muhiba 2015. Okay, that's all from me. This is my reference. Okay. Thank you. Okay, thank you Moy. Kalau ada apa-apa soalan untuk Moy, nanti boleh tanya sama ada dalam chat di StreamYard ni ataupun di Telegram nanti ya. Okay, thank you Moy. I'll remove you from the stream. Okay, next Zamzatul Sheila. Okay, sila. Okay, buat presentationnya. Okay, kita tak dapat dengar suara ya. Kejap ya. Okay. Boleh tolong unmute mikrofon? Okey. Dengar suara? Okay dah. Okay, good. Okay, silakan. Okey, Assalamualaikum sekali lagi dan salam sejahtera. Yang dihormati Dr. Haris bin Abdul Hamid yang merupakan pensyarah di Fakulti Pendidikan Univerisiti Malaya yang juga merupakan penyelaras kepada program sarjana bagi bidang pengukuran dan penilaian. Okey, pada hari ini saya rasa bertuah untuk overview untuk satu artikel yang ditulis oleh ataupun satu kajian yang ditulis oleh Alina Reniskia dan juga Ian A.G. Wilkinson yang telah diterbitkan melalui studio Pedagogika pada tahun 2019, iaitu Measuring Production and Comprehension of Written Argument in Upper Elementary Grades. Okey, untuk tidak membuang masa, saya akan teruskan dengan presentation saya. Okey, pertama sekali bila kita melihat kepada artikel ini, first sekali kita mesti lihat kenapa written argument tu dijadikan sebagai satu isu dalam artikel ini. Okey, jadi untuk melihat kepada kenapa written argument tu penting, kita melihat kepada yang pertama sekali Kern, Hamburger, Kite 2016, Lippmann 2003, Newell Beach, Smith, Van der Heijden, Kuhn dan Anderson 2011, mereka semua sepakat dalam menyatakan bahawa pada masa kini tujuan utama pendidikan di sekolah adalah sebenarnya untuk membantu pelajar membangunkan ataupun memperkembangkan keupayaan mereka untuk merumuskan dan memahami hujah, argument tu sendiri ya. Dan kemudian yang kedua, keadaan ini juga disokong oleh dokumen ataupun dasar pendidikan di US sendiri melalui National Governors Association dan juga Partnership for 21st Century Skill 2012 yang menyatakan bahawa di Amerika Syarikat mereka memang menekankan kepentingan penulisan dan pembacaan hujah dalam merentas kurikulum mereka, okey, dan menyatakan kebolehan berhujah itu sangat penting untuk bagi mereka yang hidup dalam persekitaran, terutamanya bagi mereka yang sedang hidup dalam abad ke-21 ni. Okey. Tetapi Hughes 1992, Pottit 1989 dan Sutton 1992 mengatakan ada untuk mereka yang berada di sekolah rendah.
Okey, kalau ataupun elementary grade. Okey. Jadi kalau di high school ataupun middle school ada kajian, tetapi belum ada lagi untuk yang di sekolah rendah. Okey, kemudian Mercer 2011, Reniskia, Anderson, Dong, Lee Kim dan Kim 2008, Stein dan Trabasso 1982, mereka bersetuju bahawa sepatutnya keadaan ini tidak berlaku kerana murid-murid di peringkat rendah pun mereka memang dah ada keupayaan. Mereka dah ada keupayaan untuk membuat penghujahan dan boleh kita discover, okey? Dan sepatutnya kajian memang ada untuk mereka. Okey. Sebelum kita melihat ke dalam sampel kajian, kita lihat dulu sistem pendidikan US. Okey. Sebab kajian ini berlaku di Amerika Syarikat. Okey, di dua tempat di Amerika Syarikat. Jadi sistem pendidikan di sana, mereka akan berada di elementary grade ataupun elementary school seawal usia 6 tahun selepas tadika, dan kemudian selama 4 hingga 5 grade ataupun 4 hingga 5 tahun macam sekolah rendah di sini, mereka akan belajar tentang perkara basic, perkara asas berkaitan dengan matematik, sains, seni, language art yang tiada di sini language art dan pendidikan sosial serta juga membaca. Okey, tetapi dalam kajian ini mereka fokus pada pelajar dalam kelas language art. Apa itu language art? Okay, language art itu adalah satu cabang bahasa di mana kalau dekat Malaysia ni kita belajar bahasa Malaysia dan bahasa Inggeris semua sekali. Okay, tapi kalau untuk language arts tu saja, mereka belajar untuk memahami petikan, kemudian dia kaji dan juga mereka belajar membaca, menilai dan juga mendengar, berkomunikasi dan juga melihat petikan tu daripada sudut pandang yang berbeza. Okey, jadi itu di situlah yang mereka blendkan kemahiran HOTS di kalangan pelajar di sana. Okey, dan bagi kajian dalam kajian ini, sampel kajian diambil daripada dua tempat yang berbeza iaitu di Ohio dan New Jersey, iaitu seramai 504 pelajar dan mereka ambil semuanya sampel daripada student grade 5, iaitu 12 kelas daripada Ohio dan 14 kelas daripada New Jersey. Okey, kalau di Ohio ni mereka pilih sekolah yang daripada pinggir bandar di mana 19% enrolment mereka terdiri daripada kaum minoriti iaitu kaum berkulit hitam dan juga 6% daripada student di situ ataupun pelajar di situ adalah mereka yang daripada keluarga berpendapatan rendah. Berbanding New Jersey, mereka ambil sekolah daripada 3 daerah di mana 48% adalah kaum minoriti iaitu lebih kurang 50 pelajar berkulit putih dan berkulit hitam dan juga 29% daripada keseluruhan pelajar ataupun sampel daripada New Jersey itu adalah daripada mereka yang datang daripada keluarga berpendapatan rendah. Okey, apakah model yang digunakan, model pengukuran, model yang digunakan dalam kajian ini? Okey, berdasarkan kepada pandangan skema teori kognitif Anderson Pearson 1984, Gig Holliak 1983, Rumelhart dan Ortony 1977, Wolf, Britt dan Butler 2009 menyatakan bahawa mereka berpendapat bahawa pengetahuan tentang kebolehan berhujah boleh diwakili sebagai satu struktur mental yang abstrak. Okey, abstrak memang tak dapat dilihat kebolehan berhujah ini. Dan kemudian Reniskaya dan Gregory pada tahun 2013 menamakan mental abstract ini sebagai skema berhujah yang dibentuk dalam minda mereka, di mana ini akan memberi kesan kepada pandangan mereka, persepsi mereka melihat sesuatu isu, kefahaman, pembelajaran dan bagaimana pelajar itu membuat inference. Dan mereka kata pelajar dengan kemahiran berhujah yang berkembang ataupun develop, mereka akan dapat melakukan tugasan-tugasan yang lebih baik. Okay, contohnya ketika menulis, ketika membaca dan juga ketika interpret hujah. Okay.
Dan kemudian untuk mengenal pasti secara spesifik yang menentukan perkembangan skema penghujahan ini, mereka telah merujuk kepada satu model yang memang agak lama, iaitu model Tolmin yang telah diterbitkan pada tahun 1959. Okey, Tolmin ni, Stephen Tolmin ni, dia merupakan penulis dalam satu buku yang nama buku tu Uses of Argument. Okey, 1958 berkenaan struktur penghujahan. Okey, dan reka bentuk dalam penghujahan, bagaimana struktur penghujahan itu dipecahkan kepada 6 kriteria yang berlainan. Contohnya memberi pandangan, memberi sebab kepada pandangan tersebut, kemudian sebab melakukan sesuatu ataupun warrant, kelayakan, alasan ataupun bukti untuk warrant tersebut, dan juga bantahan. Okey. Kemudian Repenta, Garcia Milla dan Gilbert pada tahun 2013 menyokong mereka menggunakan Tolmin sebab mereka mengatakan bahawa model Tolmin ini memang diterima dalam penyelidikan dalam bidang pendidikan kerana ia menerangkan bagaimana kualiti penghujahan itu dianalisis. Anderson dan kawan-kawan pada tahun 2001, Graf 2003, Kuhn 1991, Nussbaum dan Ordin 2019 melihat penghujahan sebagai proses dialogik. Dialogik ni merupakan bagaimana seorang pendengar itu berfikir ataupun interpret apa yang orang yang berkata tu. Okey, macam katakan saya berkata dan anda semua sebagai pendengar anda interpret, jadi itu adalah keupayaan dialogik. Okey. Keupayaan dialogik iaitu proses interpret maklumat oleh pendengar dan proses ini bermatlamat untuk mendapatkan satu kesimpulan ataupun satu hujah summary. Okey. Dan mereka turut menyemak model penilaian hujah yang dibangunkan oleh penyelidik lain seperti Ennis 1996, Govier 2010, Holihan dan Bass 1973, di mana mereka menyemak dan mereka turut di mana model-model ini juga turut menyatakan berkaitan dengan penghujahan logik, pertimbangan dan juga pemikiran kritikal. Okey, seterusnya Radinskia dan Wilkinson pada tahun 2017 pula telah mengkelaskan kriteria utama dalam penghujahan kepada 4 kategori dan 4 kategori ini akan diterangkan dalam bahagian rubrik penskoran nanti. Okey. Selain daripada itu, mereka juga menggunakan proses pembinaan item yang sistematik seperti yang diterangkan dalam kajian Crocker dan Elgina 1986. Okey, sorotan kajian yang dilakukan menentukan konstruk yang akan diukur dan mereka turut melihat pengukuran yang sedia ada, contohnya Chambliss dan Murphy 2002, Bermakna dan Vos 1996, Nussbaum dan Kardash 2005, Lemon dan Graham 1999, Vos, Philip dan Patterson 1987. Ini semua adalah apa yang mereka lihat semasa membuat sorotan kajian ataupun literature review. Okey, seterusnya kita akan lihat kriteria pengukuran. Apa kriteria pengukuran yang akan digunakan bagi melihat keupayaan pelajar untuk dalam bahagian menulis hujah dan juga membaca hujah. Okey, mereka menggunakan ujian keupayaan inference dalam membaca kefahaman yang dikemukakan oleh Phillips dan Patterson pada tahun 1987 kerana kajian ini begitu similar, begitu dekat dengan kajian Alina Radinskia dan juga kawannya. Okey, kemudian menurut Norris pula pada tahun 1995, Norris, Layton dan Phillips pada tahun 2004, mereka berpendapat bahawa ujian Phillips dan Patterson ini adalah ujian yang diseragamkan bagi membaca, di mana pelajar boleh membaca petikan penuh dan juga jawab soalan selepas setiap perenggan, dengan syarat pelajar itu dapat membaca dengan penuh perhatian, iaitu attentive reading. Okey, dan juga memiliki pemikiran kritikal tentang teks yang dibaca. Mereka kemudian memilih grades McGinnit Reading Test atau GMRT yang dikemukakan oleh McGinnit, Maria dan Dreyer pada tahun 2002, di mana GMRT adalah satu ujian yang dianggap seragam berkenaan kosakata dan kefahaman membaca. Okey, GMRT ini memang akan digunakan dalam
pengukuran mereka ni. Okey, kemudian pula Johnson 2005, McCabe 2005 menyimpulkan bahawa GMRT, okey, mereka berdua penyelidik yang dua orang ni mereka bersetuju berkaitan dengan GMRT dan mengatakan bahawa instrumen ini dibangunkan dengan baik. Sebab itu Elina telah menggunakan kriteria ataupun kriteria pengukuran GMRT dalam kajian mereka. Okey, di mana Johnson dan McCabe berkata GMRT ini memang ada sokongan kebolehpercayaan dan kesahan yang tinggi. Okey, kemudian kajian Meg Jeanette dan kawan-kawan pada tahun 2002, Oka dan Paris pada tahun 1987 pula mendapati bahawa GMRT korelasi dia sangat tinggi dengan kebolehan pelajar. Okey, berkorelasi antara kebolehan pelajar dengan school related abilities ataupun ability berkaitan dengan sekolah tersebut. Okey, ini adalah berkaitan dengan salah satu daripada apa yang mereka ukur, iaitu pengukuran penulisan hujah. Bagaimana student menulis hujah-hujah. Okey. Radniskia, Anderson, McNolan, Nguyen Jahil, Arcodido dan Kim 2001. Radniskia, Clark Miller, Jadala Anderson, Nguyen Jahil pada tahun 2009 pernah menggunakan tugasan seperti ini untuk dan kemudian mereka telah membuat semakan. Selepas kajian rintis, kajian pilot, mereka membuat semakan kepada beberapa bahan rangsangan ataupun bahan rangsangan, bahan yang dibekalkan kepada pelajar untuk dibaca, okey, dan juga mereka buat semakan juga kepada kata tugas, arahan yang diberi kepada pelajar semasa kajian tersebut. Juga mereka buat semakan juga kepada rubrik penskoran. Okey, berdasarkan kajian rintis yang mereka perolehi, mereka telah menjalankan satu kajian di mana mereka bekalkan petikan cerita pendek pada sampel yang hendak diukur, di mana cerita pendek ini sangat simple, sangat dekat dengan student, di mana mereka beri satu situasi di mana seorang budak bernama Jack telah menghadapi dilema moral. Okey, sama ada perlu atau tidak beritahu guru ataupun beritahu kawan-kawan yang lain bahawa dia tahu kawan dia, nama dia Thomas, kawan dia Thomas tu telah menipu dalam satu pertandingan di sekolah. Okey, jadi ada satu konflik dalam Jack tu. Jadi sebagai pembaca mereka perlu memberi respon sama ada Jack tu perlu atau tidak untuk bagi tahu orang lain. Okey, jadi arahan yang diberi kepada student juga sangat jelas. Okey, arahan diberi adalah sila tulis surat kepada guru anda menjelaskan sama ada perlu atau tidak anda berfikir Jack perlu beritahu guru dia mengenai Thomas. Dan juga kata tugas yang kedua, ingat untuk menyatakan dengan jelas pandangan anda dan sokong pendapat anda dengan bukti yang jelas. Dan kata tugas yang ketiga, responden juga perlu tahu bahawa ada antara pendapat mereka yang mereka beri dalam respon ini mungkin akan dibangkang oleh kawan-kawan. Jadi kalau katakanlah dibangkang ataupun dibantah oleh kawan-kawan, terangkan bagaimana mereka perlu nak backup ataupun perlu nak buktikan bahawa keputusan yang mereka ambil itu adalah sangat betul. Okey, jadi selepas mereka dah jalankan ujian ini, mereka akan hantar dan kemudian akan diskor. Okey, ini adalah skor yang diberi rubrik penskoran bagi skor 3 daripada segi kejelasan, sokongan untuk pandangan yang dipilih dan perspektif analisis. Perspektif alternatif, di mana bahasa yang jelas, pandangan yang disokong oleh sebab dan semua sebab perlu berkaitan dan tepat. Okey, ini adalah berkenaan dengan penulisan hujah. Okey, bagi pengukuran yang kedua, okey, ini berlainan dengan yang pertama. Yang pertama penulisan hujah. Yang kedua pembacaan hujah. Dalam pembacaan hujah pula, responden akan diberi ataupun sampel akan diberi satu petikan pendek. Oleh kerana mereka adalah datang daripada elementary school, jadi petikan itu juga perlu sangat simple, sangat ringkas. Okey, adakah zoo adalah tempat yang bagus untuk haiwan? Simple saja. Okey, tetapi daripada sudut pandang seorang kanak-kanak,
grade 5. Mereka perlu memberikan sebab daripada segi pandangan mereka, kenapa mereka berpandangan demikian, huraikan sebab mereka berpandangan demikian dan juga secara keseluruhan iaitu kesimpulan. Okey, jadi ini adalah rubrik analitik yang digunakan untuk penskoran bagi hujah membaca. Okey, penskoran. Bagaimana penskoran dijalankan? Penskoran dijalankan dengan menggunakan persetujuan antara penilai, okey, iaitu interactive agreement, di mana penilai dekat Ohio dan New Jersey, mereka akan ambil sampel respon secara rawak, kemudian mereka bagi skor secara berasingan, individual. Okey, kemudian mereka akan berkumpul dan kemudian berbincang untuk mendapatkan interactive agreement. Mereka mesti bersetuju tentang rubrik penskoran tersebut. Okey, dan perbincangan itu dan juga akan berterusan sehingga percanggahan antara mereka akan dapat diselesaikan, iaitu persetujuan sekurang-kurangnya 80% antara mereka dicapai. Okey, apa impak kajian kepada guru dan pelajar? Okey, semua guru yang terlibat dalam program ini ataupun kajian ini akan menjalani program PD. Di sana ada program PD, program Professional Development. Kita dekat sini ada PLC. Okey, tapi di sana mereka akan menjalani program PD, Professional Development, selama 36 jam. Okey, diberikan. Manakala soal selidik telah diberikan kepada guru dan pelajar berkaitan bahan yang disediakan. Okey, professional development ini akan latih guru untuk dapatkan support ataupun latihan bagaimana untuk menyampaikan ataupun menghasilkan pengajaran dan pembelajaran yang bagi perkembangan argumentation ataupun penghujahan ini. Okey, kemudian okey. Dan ini juga disokong oleh Asher Heimer Wingfield 1978, Hidi 2001, Renninger Susan Hidi Crab 1992 yang menyatakan bahawa kalau kita nak beri dalam kajian dalam di sekolah kalau kita nak bagi petikan kepada student, biarlah petikan itu yang berkaitan, yang rapat dengan kehidupan student itu sendiri. Okay, jadi daripada soal sidik ni mereka tahulah bahawa apa yang student perlukan ataupun pelajar mahukan semasa pembelajaran berkaitan dengan language arts ini ataupun penghujahan ini. Okey, hasil kajian. Hasil kajian setelah mereka menganalisa skor daripada student menggunakan korelasi Pearson dan t-test, mereka mendapati bahawa pengukuran yang dibentuk bagi menilai penulisan hujah dan pembacaan hujah kedua-duanya, written argument dan writing argument, telah boleh mendapat kepercayaan antara penilai, interactive agreement di kedua-dua kawasan. Di mana mereka berkata kepercayaan skor yang diberi itu adalah konsisten dan signifikan secara statistik. Okay. Hasil kajian yang kedua pula, prestasi pelajar dalam penulisan hujah dan pembacaan hujah tidak dipengaruhi oleh etnik pelajar. Okay, maknanya sama sahaja antara yang berkulit hitam dan berkulit putih. Berbanding dengan gender ataupun jantina, di Ohio, pelajar perempuan boleh melakukan tugas penulisan dan pembacaan hujah lebih baik daripada pelajar lelaki. Tetapi di New Jersey, dia tak ada perbezaan secara statistik lah yang signifikan untuk jantina bagi kedua-dua kemahiran penulisan dan pembacaan hujah. Okey, mari kita lihat tentang kaitan antara kajian ini dengan pendidikan di Malaysia. Kalau pendidikan di Malaysia, kemahiran ini dipanggil sebagai kemahiran berfikir aras tinggi, di mana pada tahun 2014, bahagian pembangunan kurikulum telah menyiapkan ataupun telah menghasilkan satu dokumen kemahiran berfikir aras tinggi bagi aplikasi di bilik darjah. Okey, di mana antara kemahiran tersebut adalah mengaplikasi, menganalisis, menilai dan mencipta seperti dalam taksonomi Bloom. Okey. Di Malaysia juga kita tak ada language arts subject secara spesifik.
tetapi kemahiran berfikir aras tinggi telah di-blend dalam semua subjek. Contohnya seperti yang telah kajian yang telah dilakukan oleh Nur Akmal Muhammad Daud, Abdul Razak Ahmad, Nuria Muhammad Yaakob yang dibentangkan dalam 7 International Seminar dan Regional Education 2016 yang bertajuk pembelajaran berteraskan kemahiran berfikir aras tinggi dalam pengajaran dan pembelajaran mata pelajaran sejarah. Okey, begitu juga Muhammad Syabari Osman, Muhammad Yunus Kasim, di mana jurnal mereka telah diterbitkan dalam Online Journal of Islamic Education 2017 berkaitan dengan keberkesanan permulaan pengajaran menerusi amalan kemahiran berfikir aras tinggi bagi pendidikan Islam. Okey, dan akhir sekali, jangan terkejut bahawa pendidikan berfikir aras tinggi telah diterapkan seawal pendidikan kanak-kanak, di mana kajian oleh Supiah Naciapan, Irna Patricia Joya, Nur Azila Abdullah dan diterbitkan dalam Jurnal Pendidikan Awal Kanak-Kanak 2019 yang berkaitan dengan pelaksanaan kemahiran berfikir aras tinggi oleh guru dalam pengajaran dan pembelajaran di tadika. Jadi sebenarnya kita di Malaysia juga telah ada kemahiran berfikir aras tinggi, tapi cuma tidak ada language arts itulah yang kemahiran berhujah tu, tapi kita blendkan dalam semua subjek di dalam arus pendidikan di Malaysia. Okey, itu saja. Terima kasih. Ada apa-apa soalan ke? Okey, stop game. Ada berapa page lagi ya? Tak habis dah, tak apa. Hello? Dah Ada berapa page lagi presentationnya? Ya? Alamak, tak jelas lah suaranya. Dah habis dah, Doktor? Oh, Dah dah habis. Okey, sorry. Sebab tadi hilang connection sebab mungkin cuaca berangin sini ni, kuat anginnya. Okey. Okey. Okey, kita ada seorang lagi presenter. Okey, thank you Zam. Okey, remove. Okey, add Yusri. Okey. Okey, Yusri boleh start presentation ya. Okey. Sekejap, eh. Okey, cuba share screen, klik share screen button tu. Okey. Dia tak. Entire screen tu. Baik, aku tak keluar ni. Okey, saya tak dapat lagi input. Nanti kalau dah ada tu saya boleh masukkan dalam stream ni. Sekejap Doktor. Share screen. Share screen, kemudian entire Tekan screen butang tu. share screen tu.
Saya dah tekan tu. Tengok entire screen. Dia ada apa application window. Boleh Dia share ada application window, apa pilih PowerPoint. application window. Application window. Share. And then ada tak Doktor? Okey. Dah. Okey. Itulah. Silakan. Okey, Assalamualaikum dan selamat petang. Yang dihormati Syarah Dr. Haris Shah bin Abdul Hamid. Okey. Jadi untuk hari ini saya akan membentangkan iaitu tajuk artikel saya iaitu Do Student Rapidly Guess Repeatedly Over Time? A Longitudinal Analysis of Student Test Disengagement, Background and Attitude. Yang ini adalah ditulis oleh Yusri, tolong buatkan PowerPoint presentation tu. Kita tak nampak PowerPoint. Ada PowerPoint kan? Ada? Oh, tak nampak. Buat slideshow. Oh, saya tekan slideshow. Nampak tak tu? Tak nampak. Rasa kena buat share screen sekali lagi. Okey. Share screen. Dia bukan Chrome tab, tapi application window. Share screen. Okay, application window. Okay, kemudian pilih PowerPoint. Okay. Ada ya? Okay, good. Okay, Assalamualaikum dan selamat petang. Yang dihormati pensyarah saya iaitu Dr. Haris Shah bin Abdul Hamid serta rakan-rakan sekalian. Jadi pada petang ni saya akan membentangkan iaitu tajuk saya iaitu Do Students Rapidly Guess Repeatedly Over Time? A Longitudinal Analysis of Student Test Disengagement, Background and Attitude. Okey, ini adalah ditulis oleh James Solon and Megan Kufield iaitu pada tahun 2019. Okey, jadi ini yang saya akan share pada petang ini iaitu pengenalan iaitu apakah tujuan kajian ini dijalankan, kemudian saiz sampel yang terlibat, seterusnya kaedah pengukuran yang digunakan, kemudian hasil kajian, batasan kajian dan seterusnya implikasi dan kesan ya. Okey, jadi kalau kita tengok pada yang pertama iaitu pengenalan ya, iaitu apa itu pengujian. Okey, kalau kita lihat pada tajuk kita petang ni, pengujian dalam pendidikan, sebenarnya ada berbagai-bagai cara untuk menguji pelajar, menguji pekerja dan sebagainya. Tetapi kita fokus kepada iaitu apa itu pengujian. Pengujian merupakan satu set instrumen bersama satu prosedur yang sistematik bagi mengukur sampel, tingkah laku atau sebarang perubahan individu ataupun pelajar. Okey, itu pengujian. Sekarang kita pergi kepada apakah iaitu meneka dengan cepat, iaitu ataupun kita panggil sebagai rapid guessing. Okey, meneka dengan cepat ni, rapid guessing ni bermaksud pelajar menjawab dalam masa yang singkat iaitu beberapa saat, jauh di bawah purata masa tindak balas yang diukur. Diukur oleh siapa? Diukur oleh NWEA iaitu Northwest Evaluation Association, iaitu untuk setiap soalan. Sebenarnya apabila kita menjawab setiap soalan diperuntukkan masa untuk menjawab. Sebab tu kalau kita menghadapi exam yang besar, kita diberi tahu masa menjawab sekian-sekian supaya kita dapat membahagikan masa untuk setiap soalan yang kita jawab. Jadi kalau kita pergi kepada lebih mendalam lagi iaitu rapid guessing ya, tekaan pantas atau tekaan cepat dan sebagainya lah.
Okey, bermaksud pelajar yang meneka dengan cepat. Kalau kita letakkan pada kadar 30% daripada keseluruhan soalan tu, akibatnya skor itu mungkin tidak menggambarkan kemampuan keseluruhan pelajar itu. Okey, sebagai contoh, masa yang diperuntukkan contohnya 1 jam setengah, tetapi hanya setengah jam mereka dah siap. Apa yang berlaku kat situ, kemungkinan besar banyak yang dia buat rapid guessing. Okay. Jadi persoalannya di sini adalah bagaimana untuk mengenal pasti pelajar yang membuat tekaan cepat, iaitu dalam sebahagian besar ujian mereka, kerana ada kalanya mereka membuat tekaan, tetapi tekaan yang memang mereka tahu, mereka ada ilmu, mereka jawab. Tetapi kali ini kita nak tengok apakah yang mereka jawab itu betul-betul kerana mereka faham atau mereka hanya orang kata tembak atau tekaan cepat. Jadi jawapannya di sini adalah menerusi ujian. Okey. Ujian di mana pelajar yang meneka atau meneka secara keseluruhan soalan ujian itu dapat dikesan dalam laporan. Okey. Walau bagaimanapun semua pelajar yang meneka secara cepat ini perlu diuji masuk test dalam sistem untuk mengetahui sama ada mereka ni benar-benar dapat menjawab kerana memenuhi penguasaan subjek ataupun tidak. Jadi laporan ini juga boleh digunakan untuk mendapatkan maklumat mengenai pelajar yang tidak menguasai subjek itu, dan kemungkinan juga boleh mengesan tingkah laku pelajar yang meneka dengan cepat ini. Okey, ada kalanya juga tekaan cepat ini boleh berlaku dalam ujian, iaitu ujian yang dipercepatkan atau ujian yang tanpa masa, kerana ada kalanya kita membuat ujian yang kita tidak highlightkan masa yang diperuntukkan. Jadi mungkin berlaku juga tekaan cepat kerana mereka tidak tidak tergolong dalam satu golongan masa yang telah ditetapkan. Okey, jadi kajian yang dijalankan ini adalah untuk menyiasat penggunaan tekaan cepat di kalangan pelajar dan mengesan soalan yang tidak dapat dikuasai oleh pelajar. Okey, seterusnya kita tengok kepada slide yang kedua saya, iaitu tujuan kajian. Okey, mengapa kajian ini dijalankan? Okey, kebiasaannya kita nak mencari mengapa berlaku tekaan cepat dengan pelajar ni. Okey, iaitu yang pertama untuk menyiasat sama ada pelajar yang membuat tekaan cepat adalah disebabkan kerana pencapaian akademik mereka. Pencapaian akademik mereka itu bermaksud adakah mereka ni pelajar yang belakang, pelajar slow learner, pelajar yang kurang kemahiran, atau mereka ini adalah pelajar yang baik, pelajar yang di kelas hadapan, ataupun mereka yang buat tekaan cepat ni adakah kerana bergantung kepada keadaan semasa. Sebagai contoh, banyak isu sekarang ni iaitu soalan-soalan matematik yang dijawab oleh pelajar tak cukup masa. Mengapa jadi macam tu? Bila masa ni peruntukan tu tidak cukup, ini akan menarik pelajar supaya membuat jawapan dengan segera. Itu yang dipanggil sebagai tekaan cepat. Okey, jadi yang kedua adalah tujuan kajian ini juga adalah untuk mengkaji tekaan cepat yang dikaitkan dengan sifat psikologi pelajar dan juga latar belakang pelajar tertentu. Dan kita juga kadang-kadang kita boleh lihat terutama dalam sifat psikologi pelajar, adakah pelajar ini pelajar yang bagaimana, pelajar yang memang boleh menguasai dengan cepat sesuatu mata pelajaran, ataupun pelajar ini memang lambat untuk menguasai sesuatu mata pelajaran. Dan juga boleh juga dilihat untuk kita juga kajian ini juga untuk mengkaji latar belakang pelajar tertentu, iaitu kalau kita lihat pelajar ini daripada sosioekonomi yang macam mana, pelajar yang daripada golongan orang yang berada ataupun golongan orang yang susah. Okey, jadi kita tengok yang seterusnya, iaitu dalam size sample. Okey, size sampel kajian ini adalah menggunakan pelajar daripada grade 2 hingga grade 9 daripada daerah di sebuah sekolah di mana besar di Amerika Syarikat Barat. Okey, sebahagian besar pelajar ni adalah pelajar yang menggunakan bahasa Inggeris dan pelajar yang tergolong daripada golongan berpendapatan rendah. Okey, jadi kalau kita tengok kepada size sampel ni, kajian ini menggunakan keputusan daripada 6 ujian yang dijalankan sepanjang 3 tahun
Okey, untuk menyiasat penggunaan penggunaan tekaan cepat di kalangan pelajar, iaitu adalah suatu sikap atau libat berdasarkan keadaan semasa. Kalau kita tengok saya sampel ni, kajian ini dijalankan selama 3 tahun ya, iaitu bermula daripada 2014 hingga 2015 dengan bilangan sampelnya adalah 30,783, diikuti dengan tahun berikutnya 2015 hingga 2016 iaitu 28,790 dan juga tahun terakhirnya iaitu 2016 hingga 2017 iaitu melibatkan 29,286 orang pelajar. Okey. Sebenarnya apakah metod atau kaedah pengukuran yang digunakan? Okey, untuk kadar skor tekaan cepat ni iaitu rapid casing ni, menggunakan ujian berasaskan komputer adaptif, iaitu jadi kita lihat apakah sebenarnya ujian berasaskan komputer adaptif ni. Pengujian adaptif berkomputer ni merupakan kaedah lanjutan menerusi teknologi bagi penilaian dalam pembelajaran di mana komputer akan memilih dan menjana item-item ujian mengikut anggaran iaitu tahap keupayaan pelajar. Jadi secara khususnya jika soalan yang dipaparkan adalah sukar bagi pelajar, maka item soalan yang seterusnya akan lebih mudah tahap dia, level dia. Okey. Jadi ada apakah kebaikannya? Jadi kebaikannya adalah bagi pelajar yang mempunyai keupayaan tinggi, kefahaman dia cepat menguasai, jadi dia tidak akan merasa bosan semasa menjawab soalan ujian yang diberikan. Sementara bagi pelajar-pelajar yang berkeupayaan rendah, yang keupayaan sederhana, rendah, pula tidak akan merasa tertekan kerana mereka akan menjawab soalan pengkhususan yang bersesuaian dengan tahap kemampuan mereka. Okey, jadi kebiasaan item-item ni akan melalui proses RTE iaitu Response Time Effort, iaitu indeks berdasarkan masa tindak balas dari jumlah usaha yang ditunjukkan oleh pengambil ujian iaitu pelajar itu semasa ujian, terutamanya ujian multiple choice iaitu pilihan ganda. Jadi secara khususnya RTE ini menyamai perkadaran tindak balas pelajar yang merupakan tingkah laku penyelesaian berbanding dengan tekaan cepat. Okey, kalau kita compare kedua-dua, ini bagus kerana dia tingkah laku penyelesaian berbanding tekaan cepat. Dia boleh selesaikan satu persatu berbanding hanya meneka. Okey, sebagai contoh, jika kita letakkan nilai RTE 0.75 bermaksud pelajar yang meneka secara cepat ni 25% daripada item yang dikemukakan. Jadi menurut WISE 2015, penyelidikan menunjukkan bahawa nilai RTE dari 0.90 atau lebih rendah boleh mempengaruhi skor ujian tersebut. Jadi apakah yang disebutkan sebagai map grow ini? Jadi map grow atau kita panggil sebagai ujian pertumbuhan map bergantung kepada pelajar yang cuba menjawab setiap soalan. Jadi ujian ini dapat memilih soalan mana yang lebih sukar atau yang lebih mudah berdasarkan respon pelajar. Okey, jadi untuk kajian ini ianya dijalankan 2 kali setahun, iaitu dijalankan pada musim gugur dan musim bunga. Okey, jadi masa ujian yang diperuntukkan adalah antara 40 hingga 60 minit bergantung pada kelas dan juga subjek tersebut. Okey, jadi bilangan soalan yang terlibat adalah antara 40 hingga 50 item, iaitu dia bahagian kepada 2 iaitu reading dan juga matematik. Sekejap lagi saya kongsikan apa yang terkandung dalam reading dengan matematik ya. Okey, kemudian seterusnya kaedah tinjauan pembelajaran sosioekonomi. Okey, jadi dalam pembelajaran sosioekonomi ni dia melibatkan keberkesanan diri, iaitu pada diri pelajar itu sendiri dari segi pembelajaran dia, adakah dia dapat menguasai atau tidak, kemudian dia boleh menjawab berdasarkan pengetahuannya ataupun dia hanya meneka saja. Okey, seterusnya iaitu pertumbuhan pemikiran. Okey, pemikiran dia daripada satu, sebab dia melibatkan pelajar grade 2 hingga grade 9, jadi dia mengambil masa yang agak panjang. Jadi dinilai daripada pertumbuhan pemikiran dia dan juga pengurusan diri dari segi pembelajaran dia dan sebagainya. Okey, seterusnya kita lihat kepada kadar skor tekaan cepat.
Okey, jadi di sini kalau kita lihat jadual ni, kadar skor tekaan cepat ni. Okey. Jadi kalau kita lihat jadual ni menunjukkan sampel yang digunakan dalam kajian termasuk perkadaran pelajar yang membuat tekaan cepat. Okey, dari 10% item ujian. Misalnya kalau diletakkan anggaran RTE yang lebih besar atau sama dengan 0.90 dekat atas ni. Okey, jadi mengikut grade dan juga subjek. Okey. Selaras dengan kajian yang sebelum ni, pelajar yang membuat tekan cepat lebih kerap dalam reading. Ni saya kata tadi, dalam reading berbanding dengan matematik. Okey. Dan kadar tekaan cepat semakin meningkat dari masa ke semasa lah, iaitu bertambahan umur yang melibatkan perubahan itu berlaku. Okey, jadi dalam jadual ini N, di sini N ni mewakili jumlah pelajar dalam sampel. Okey, ini secara keseluruhan dan bukannya sampel yang mana yang meneka cepat sahaja. Jadi setiap baris mewakili kumpulan pelajar yang tertentu. Okey. Seterusnya dari segi tinjauan pembelajaran sosioekonomi. Jadi kalau kita tengok table ni, statistik ni yang dilihat pada tahun 2016 hingga 2017 iaitu dia by district, itu daripada daerah. Okey, jadi skor dari tinjauan daerah ni dijalankan pada tahun 2016 hingga 2017 ini untuk mengukur, iaitu mengukur apa? Mengukur ketiga-tiga ini, iaitu dari segi keberkesanan akademik dia, pengurusan diri dan juga ni grow mindset ni pertumbuhan dia punya pemikiran ni lah. Okay, jadi ketiga-tiga konstruk ini telah terbukti mempunyai kaitan dengan tekaan yang cepat ketika ujian pencapaian dan juga tinjauan yang dijalankan secara serentak. Ini menurut Solon iaitu 2019. Jadi setiap skala dilihat dan diukur dengan menggunakan 4 atau 5 kategori mengikut skala Likert. Okay, jadi bilangan pelajar yang dilihat dan diukur secara teknikal iaitu berdasarkan pemerhatian, iaitu di sini mean observed item score. Okay, jadi purata skor item yang diperhatikan dan dihasilkan dengan mengambil mean, iaitu baris bagi skor skala Likert untuk item yang membentuk skala. Jadi sebagai contoh kita lihat self-efficacy ni, iaitu masing-masing pada skala Likert diletakkan skala Likert 1 hingga 5. Jadi skor untuk item ni yang dihasilkan secara keseluruhan dengan mengambil nilai skor skala Likert adalah 4 di sini ya, dinilai sini dapat 4, sini 4, di sini 5. Okey, seterusnya adalah hasil kajian. Okey, jadi hasil kajian di sini adalah kalau kita lihat dia jadual ni, iaitu jadual 5A dengan 5B ni, iaitu menunjukkan kolerasi iaitu skor RTE dalam membaca, iaitu reading dan juga matematik. Okey, di sini reading dan juga matematik untuk setiap jangka masa dalam kajian, iaitu kalau kita lihat di sini ada musim gugur dan juga musim bunga, itu daripada 2014 hingga 2017. Okey, jadi dalam pembacaan RTE ni dari musim gugur 2014 ni, okey, berkorelasi 0.43, contohnya di sini jadi ukur daripada sini 0.434 ni. Okey, hingga ke musim gugur 2014 iaitu berkolerasi 0.304. Okey, jadi trend yang serupa dengan korelasi dari masa dapat dilihat dalam matematik. Di sini matematik sama juga 0.394, 357, 280 dan seterusnya. Okey, jadi pengurangan kolerasi ini secara berterusan dari masa ke masa menunjukkan RTE ini ada dalam keadaan yang stabil. Okey, jadi kalau kita lihat kepada hasil kajian ni,
Yang seterusnya adalah tadi dari bentuk data, kali ini dari segi bentuk penerangan ya. Okey, oleh itu tekaan cepat itu, rapid guessing ni adalah disebabkan oleh sifat pelajar itu sendiri berbanding dengan pencapaian pelajar. Maknanya dia melihat kepada diri pelajar itu sendiri berbanding daripada pencapaian dia. Jadi penemuan dalam kajian ini secara amnya lebih konsisten untuk menyatakan rapid guessing ni di peringkat sekolah menengah biasanya menjadi lebih lazim, lebih banyak digunakan. Okey, jadi secara keseluruhannya kita lihat sebagai contoh kalau dalam kajian ini dilakukan selama 6 ujian matematik yang dijalankan. Pada ujian yang sama, pelajar yang meneka dengan cepat lebih daripada 2 kali melakukannya, iaitu pada hanya satu ujian membanding dengan ujian secara keseluruhan. Jadi tekaan cepat ini juga adalah disebabkan di sini disebabkan oleh faktor psikologi seperti persekitaran bilik darjah, keadaan semasa ujian dan juga perasaan pelajar itu ketika mengambil ujian. Okey. Seterusnya adalah hasil kajian juga menunjukkan bahawa faktor kurang keyakinan diri iaitu sikap dan persepsi pelajar itu sendiri, iaitu terutamanya iaitu tekaan cepat dan rapid guessing ni yang dikaitkan dengan pengurusan diri dan juga keberkesanan akademik, iaitu tidak dapat menguasai subjek. Okey. Seterusnya dalam kajian ni apakah dia punya batasan kajiannya? Jadi kalau kita lihat batasan kajiannya adalah dari segi generalisasi, iaitu kajian ini hanya melibatkan satu daerah dan hanya melibatkan pelajar bahasa Inggeris dan juga pelajar yang berpendapatan rendah. Dan model yang digunakan juga adalah LST model, iaitu kajian hanya satu kajian yang menggunakan LST iaitu latent state model. Okey, seterusnya apakah implikasi dan juga kesan pada kajian ini, iaitu implikasi dia dapat kalau ujian ini dilaksanakan dengan berkesan dapat mengesan pelajar yang meneka dalam ujian, dan seterusnya dapat menurunkan atau mengecilkan impak iaitu sikap meneka terhadap pencapaian pelajar. Jadi apa penambahbaikan yang boleh dibuat adalah untuk mengelakkan daripada rapid guessing ni berlaku, kita seharusnya menekankan masa menjawab untuk pelajar tu dengan masa yang cukup. Bermakna kita kena kaji satu soalan tu berapa average masa yang diperlukan agar kita boleh dapat mengurangkan tekaan cepat ni. Dan yang keduanya adalah dia merangkumi keseluruhan subjek. Seharusnya ujian yang dilaksanakan kena merangkumi keseluruhan subjek yang telah dipelajari untuk mengelakkan daripada tekaan cepat ini berlaku. Okey, jadi itu saja daripada saya petang ni. Harap ada apa-apa yang kita boleh kongsi lagi. Okey, terima kasih Yusri. Okey, saya remove dulu remove. Okey. Okey, kalau ada apa-apa soalan dan juga feedback kepada semua pembentang, boleh letakkan komen dan juga soalan di Telegram group, sebab saya akan tutup broadcast di StreamYard ni. Cuma satu yang saya nak beri feedback kepada semua this is for everyone. Saya nampak skill untuk membuat pembentangan tu ada, keyakinan untuk membuat pembentangan pun nampak tinggi. So itu baguslah untuk membuat pembentangan dengan lebih berkesan. Kita buat macam ni, fikir macam ni sekejap sorry, add mana dia? Kamera tak ada pula dah. Okey, tak apalah. Kita buat macam ni katalah kita diminta untuk membuat presentation tentang satu filem, tentang satu filem, dan bila kita nak ceritakan filem ni tentang kepada orang lain, kita tak perlu ambil filem, jalan cerita filem tu daripada awal sampai ke hujungnya.
ya. Itu seolah-olah macam replay, kita replay the movie, ya. Apa yang kita perlu buat adalah kita highlight plot ataupun jalan cerita yang penting, ya. Dan kemudian daripada situ baru kita mungkin buat komen ataupun kita berikan pandangan kita tentang kualiti movie, kualiti aktor dan juga pelakon-pelakon di dalam movie tersebut, falsafah yang mungkin boleh kita ambil daripada movie dan sebagainya. Ya, jadi dalam presentation tadi saya nampak ada kecenderungan untuk memberi terlalu banyak detail, terlalu banyak maklumat. Pada saya itu tidak memberi banyak manfaat kepada pendengar yang lay person. Ya, kalau kita membentang untuk orang yang memang betul-betul dalam bidang pengukuran mungkin okey, tetapi bila terlalu banyak technical details, ia mungkin tidak membantu untuk membantu pendengar untuk faham artikel kita tu tentang apa sebenarnya, ya. Jadi kalau saya ambil balik analogi tadi untuk membuat ulasan membentangkan tentang filem, kita bukan nak ceritakan semula filem tu, tetapi kita nak buat ulasan tentang filem. Jadi itu sebenarnya yang saya harapkan dalam presentation dalam kolokium kita ni. So overall it's okay, it's a learning experience. Ini pun first time saya gunakan platform StreamYard ni. Jadi dapat technical knowledge kita jugalah, ya. Okey. Jadi itu saja. Kalau ada apa-apa nanti sambung chat di Telegram group. Okey, terima kasih banyak-banyak kepada semua. Okey, kita jumpa lagi lah di platform yang lain nanti. Okey. Okey, saya nak bergerak balik ke KL petang ni. Okey, Assalamualaikum dan selamat petang.